Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Hari ini Abang nak sampaikan tiga cerita, dah lama tak ada tiga cerita dan daripada dua orang yang berbeza. Jadi sebelum kita mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala, semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik untuk kita semua, dipermudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat. Semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita amin juga memberikan keamanan satu dunia buat kita dan umur yang diberkati dan pada yang mendengar cerita abang pada hari ini, kalau ada yang dalam keadaan tidak sihat, kita doakan semoga cepat sembuh seperti sedia kala. Amin. Ya alamin. Jadi tanpa membuang masa lagi, abang akan sampaikan. Kalau tak silap cerita ni, abang akan tayangkan hari Selasa. Nah, Jadi hari Selasa, abang mulakan dengan A'udzubillahimina syaitan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Cerita yang pertama ni dan yang kedua ni sebenarnya disampaikan oleh seseorang melalui pesanan suara. WhatsApp-WhatsApp uh, oh, suara tu kan uh, disampaikan kepada abang namanya Pak Ngku. Okay, ni ada uh, dua pengalaman Pak Ngku yang memang seronok abang nak ceritakan. Yang pertama, waktu tu tahun 2006 Pak Ngku belajar dekat satu uh, pusat pengajian dekat Terengganu ada daerah mana tak payahlah abang beritahu eh? dekat Terengganu. Pak Engku ni dia ada satu kegemaran iaitu dia suka belajar alat muzik. Jadi banyaklah alat-alat muzik yang dia tahu mainkan termasuk gitar, gendang, tabla, bonggo. <laughs> Dan juga apa tu peralatan yang berkaitan dengan tali okey jadi disebabkan keasyikan dia ni belajar tentang um, bermain alat muzik sampai kan dia masuk dalam kelab-kelab alat muzik dekat tempat dia belajar dan dia memang sangat terkenal dengan kebolehannya bermain dengan banyak benda peralatan jadi pada satu hari tu dia dapat jemputan sebenarnya dia kata lebih kepada lawatan ke satu sekolah. Tujuannya tujuan sekolah tu panggil adalah untuk dia ni tengok-tengokkan peralatan-peralatan yang ada dekat sekolah tu, peralatan alat muzik. Mana yang elok, yang mana boleh digunakan, yang mana perlu dijual, yang mana perlu diganti. Jadi pada hari yang ditetapkan dia pun datanglah dekat sekolah tu, tengoklah peralatan pihak sekolah yang uh, pihak sekolah sediakan untuk pengajaran budak-budak. Dia sangat kagum, peralatan terjaga baik dan semuanya boleh dimainkan dalam tune yang cantik. Okey. Dalam banyak-banyak peralatan tu dia ada satu peralatan iaitu alat music lah. iaitu seluring, seruling. Ah abang tersilap. Seluring, eh seluring, eh sel se, se, seluring, eh seluring, eh, seluring. eh se, seruling. Ya Allah. Okey, seruling. Okey jadi dia ada satu peralatan seruling, aa, benda tu kan, nanti abang kalau tersilap cakap lagi nanti kan, benda tu semua faham kan, eh? ada dua dekat sekolah tu, tengok daripada jauh cantik aja. weh dia cakap dengan cikgu tu, cikgu-cikgu boleh tak kalau saya nak ambil aa, dua benda ni saya nak bawa ke asrama saya saya nak try main. dia kata sebab jarang-jarang saya dapat benda yang cantik macam ni seruling, yang cantik macam ni jadi cikgu tu cakap, mmm, benda tu memang dijaga baik dan benda tu memang daripada kepada bukan benda-benda baru bukan dibuat dia macam mak bapak pelajar punya lah dari bagi kepada pihak sekolah sebab tak lagi digunakan cuma kami ni memang jarang guna benda tu sebab tak ada pelajar yang betul-betul ada kemahiran main uh, seruling tu jadi dia pun bawa balik pak angku ni bawa balik dekat asrama sampai dekat asrama tu waktu tu lepas-lepas waktu asar dia rasa memang semangat teruja nak menyiup dua benda ni tadi dua-dua benda ni memang cantik kata. jadi waktu dia tengah mengilat-ngilatkan mengelap-ngelap benda tu tiba-tiba dekat bilik lah ni Kawan bilik dia masuk, satu bilik dua orang, ha, dua orang, tiga orang macam tu. Jadi, kawan dia masuk. Bila kawan dia masuk, kawan dia tengok, eh, kau nak buat apa dekat sini? Dia kata, dengan dua benda alah ni, alat muzik ni. Jadi, Pak Angku cakap dia nak main lah. Dia kata, eh, kau tak pernah dengar ke? Ah, kat sini. Kau tak pernah dengar ke? Legenda dekat tempat ni, tempat kita ni. Dia kata, apa dia? Dia kata, kat tempat kita ni, selepas waktu asar, menjejak waktu maghrib, Jangan bunyikan siul, bersiul, jangan main seluring. Seruling. Kenapa dia tanya? Ada masalah apa-apa ke? Dekat tempat kita ni kalau dua benda ni dibuat, dia seolah-olah memanggil benda yang tak sepatutnya datang. Nak percaya tak percaya Tapi Pak Angku cakap Masa dia muda-muda dulu Mak dia pernah pesan Ada sesetengah tempat Memang agak keras Yang mana Dua benda ni jangan dibuat Dia memang seolah-olah Memanggil sesuatu dari alam sebelah Tapi Pak Angku fikir Benda tu tak boleh dipercaya sangat Kalau percaya takut-takut ke -takut kekala kurafat Jadi dia cakap dengan kawan dia Kalau dah memang takdir benda tu nak datang Dia datang Aku tak boleh nak buat apa. Tapi aku main benda ni adalah tanda aku seronok kecintaan pada benda seluring tadi ni. Seruling. Ada yang marah ni kan kalau abang sebut lagi sekali ni. <laughs> Okey. Jadi dia pun lap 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 lepas main ngasah dia pun ambil tiup lah. Dia tiup. Dia punya keasyikan tu dia kata bunyi alat muzik tu beralun sangat cantik dan sangat luar biasa dia boleh bertahan daripada pukul 5 petang dia meniup menjejak ke azan maghrib sempat berhenti sebab azan maghrib lepas azan maghrib sambung balik uh seronok dia kata habis azan habis azan maghrib sambung balik dia ingat dia nak berhenti kejap semayang isyak lepas tu dia nak sambung balik dia kata dia punya asyik tu lain macam Lepas dia berhenti untuk semayang eh, semayang isyak lah, semayang maghrib. Selepas dia berhenti nak semayang maghrib, tu tiba-tiba dia terfikir. Seram pula. Kalau tadi siang kan, yang ni dah menjejak ke malam. Kalau betul-betul benda tu datang, Takut juga dia kata. Ah tak jadilah dia kata. Okey, tak jadi. Lepas sembahyang maghrib dia tak jadilah tiup dua peralatan ni tadi. Dia pun macam biasa buat aktiviti gi makan surau sembahyang dia dan sudah habis tu dia pun baliklah ke asrama. Okey dah ni malam dah ni lebih kurang pukul 12 tidur. Dia pun baring. Di waktu dia baring tu dia tengok kawan sebelah dia dah tidur dah. Waktu dia baring tu dia rasa macam ada yang tak kenalah. Rasa macam tak sedap badanlah macam tu. Dan bila jam menunjukkan pukul 12.30 malam, tiba-tiba jantung dia laju. Duk, duk, duk. Dia, dia, punya jantung tu, detak, detikkan jantung dia tu, semakin lama semakin bertambah. Macam dia nak berlari. Eh, dah kenapa pula bandar aku berjik macam ni? Jadi dia pun bangun daripada tempat tidur, dapat baring dia. Bangun, dia cek. Aku kena serangan jantung ke? Aku kena tiba-tiba jadi pelik. Uh, dia kata, dia tengok dah, dia punya dahi tak berpeluh. Dia tengok nadi dia, dia okey. Mungkin dia rasa susah tidur kot dia pun baring semula lepas baring semula detikkan jantung dia tu makin kuat dan dia pada pandangan dia kalau benda ni dibiarkan bahaya jadi dia perlu minta bantuan dia nak pergi ke katil kawan dia suruh bawa dia ke klinik lah waktu dia cuba bangun baru dia sedar satu badan dia terkunci jam menunjukkan pukul 12 malam eh satu badan dia terkunci daripada hujung kaki hingga hujung kepala dia tak boleh gerakkan yang boleh dia gerakkan hanyalah anak mata tiba-tiba dia dengar duk duk, duk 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 dia pandang kiri kanan dalam keadaan bilik yang gelap mana pula datang bunyi duk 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 dak. seolah-olah macam ada benda yang berjalan jadi dalam keadaan gelap tu dia cuba pandang besarkan mata daripada kegelapan bilik di belakang almari keluar tiga ekor gula-gula tersenyum seolah-olah macam datang dipanggil waktu tu dia kata dia dah mula nak terkencing jantung dia betul-betul laju inilah kali pertama dia berhadapan dengan makhluk yang orang gelar dengan nama gula-gula Benda tu keluar daripada belakang almari dalam gerab kain memang putih, cantik, jelas bentuknya cuma mukanya tak berapa nak jelas. Menyeringai tu jelas, dia punya senyuman tu. Ketiga-tiga benda tu melompat keluar daripada belakang almari bergerak ke arah dia tapi dalam lompatan yang kecil. Maksudnya bukan yang tum, tum. bukan. Dia bertiga ni Waktu tu dia dah terlalu ketakutan. Dia kata kalau orang mungkin dia kata kalau diceritakan orang mungkin anggap benda tu biasa. Tapi bagi yang mengalami itu adalah satu benda yang menakutkan. Apa yang boleh dia buat adalah dia perhatikan ketiga-tiga gula-gula tu mau ke mana. Rupanya ketiga-tiga gula tu terus melompat-lompat melompat-lompat dan duduk berdiri sebelah katil dia dan dia tak berani nak pandang muka ketiga-tiga gula-gula tu dia cuba pejamkan mata alihkan kepala dia mata dia ke arah ke kanan sebab benda tu berdiri kat sebelah kiri dia punyalah takut waktu tu apa juga bacaan dia baca dengan harapan benda tu pergi waktu giat dia baca dia baca ayat Quran Al-Fatihah dia baca ayatul kursi dia boleh rasa benda tu macam berkata-kata dengan dia kau jemput kami kau jemput kami macam tu waktu tu dia kata tolonglah ya Allah bagilah dia pengsan ke apa benda ke dia dah tak tahu nak buat macam mana sebab benda tu melompat-lompat dekat tepi kiri dia dan dalam keadaan yang cukup gentir pada waktu tu ketiga-tiga gula-gula tu buat sesuatu yang lebih ekstrim dia pergi panjat katil dan dia mula meloncat-loncat di hujung kaki bertiga astagfirullahalazim kalau abang memang tak tolak cakap nah, segama. jadi dia berlompat-lompat bertiga-tiga ni dalam pukul 12 tu oh satu setengah. Dia melompat dekat kaki orang tu tiga. Tiga, tiga benda tu. Melompat, lompat, lompat. Waktu member dah kata Pak aku dia dah macam tawakal. Allah nak bagi apa, bagilah. Tapi tolonglah suruh dia pengsan. Dan yang terakhir sekali ketiga-tiga benda tu mula naik ke atas badan dia dan melompat di dada, kaki dan juga di betul-betul dekat leher. Melompat-lompat terlalu berat sehingga kan Pak aku pengsan. Bila dia sedar daripada tidur, jam menunjukkan uh, pukul 6 pagi. Azan. Dia bangun dalam keadaan satu badan dia berpeluh dan dia tahu tu bukan mimpi. Pertama kali dia nampak apa benda yang dipanggil menggunakan seruling tu tadi. Petaubat dia kata dia tak akan buat. Bila, bila dah siap semua, siang dia pergi cari kawan dia tadi yang katakan benda tu dia cari ke kawan dia dia kata dia didatangi oleh tiga benda kawan dia kata betul lah aku dah cakap benda ni jangan dimain main-main lagipun peralatan yang kau ambil ni bukan peralatan baru itu macam orang oh, keturunan-keturunan punya kalau ditiup panggilan tu akan lebih ampuh lah benda tu datang lebih cepat jadi dia pun ambil lah seruling tu pergi kat sekolah pulang balik tak berani dia. Dan itulah kali pertama dan terakhir dia berjumpa dengan gula-gula. Jangan buat pasal. Petua orang tua-tua jangan dilanggar. Ada sebabnya. Kalau cerita pertama tadi berlaku pada tahun 2006 dekat negeri Terengganu dan pada waktu tu Pak Nku masih lagi 2006 ke 2002? 2002 salah abang salah sebut. 2002 dekat Terengganu dan kali ini dah pun Pak Nku dah habis belajar. Dia bekerja dekat satu company dalam bidang IT. Dia kata dekat company tu selalu orang bercerita nampak perempuan berkebaya berkain batik merah. Tapi dah 2 tahun kerja dekat situ tak pernah pula dia nampak benda-benda macam tu, walaupun dia balik malam, dia balik tengah malam, ke apa datang pagi, tak pernah terserempak ramai orang bercerita, ada satu benda yang menyebabkan Pak Angku tak berapa nak suka dalam uh, suasana kerjanya, iaitu setiap kali budak baru datang masuk mesti pekerja-pekerja dekat situ akan bagi warning ataupun bagi cerita, engkau jangan baik-baik engkau jangan salah cakap, engkau jangan begini, engkau jangan begitu kalau kau buat pantang, langgar pantang segalanya, perempuan kebaya merah, kain merah datang cari kau. Mula-mula Pak Angku macam, ialah bila orang lain beritahu pada budak-budak junior tentang cerita perempuan kebaya merah tu, Pak Angku awal-awalnya macam, buat tak tahulah, tak kau lah kau nak cerita dengan budak-budak ni. Tapi bila dah 4 tahun kerja, setiap kali budak baru masuk, budak baru akan diberikan warning tentang perempuan kebaya merah, Lama-lama Pak Engku rasa macam benda tu membingitkan. Benda yang tak ada jangan dibuat-buat ada. Itu dalam fikiran Pak Engku. Jadi ada pada satu hari tu ada budak baru masuk. Budak tu baru masuk lah kan dia dengan keadaan nervous-nervousnya. Kakak-kakak ni dengan abang-abang dekat ofis ni cerita. Dia kata, engkau baik-baik dah, dah masuk kat sini. Engkau jangan perangai buruk. Engkau dah tersalah masuk. Dah masuk lubang buaya. Kata. Apa benda yang akak dengan abang masuk ke bulan, lubang buaya? Lepas tu dia cakap, masa tu Pak Angku dengar je ni. Jadi dia kata, sebenarnya dekat sini kita ada satu legenda perempuan kebaya merah kain merah engkau salah cakap engkau cakap benda yang tak senonoh yang dia marah dia pasti akan kejar kejar kau selagi kau kerja kat sini budak tu jadi ketakutan lah sampai nak berhenti berhentilah budak tu ditakut-takutkan oleh abang dengan kakak tu jadi abang budak budak yang baru ni pun pergi jumpa pak angku dia kata betul ke pak angku memang benda tu ada dekat sini marahlah pak angku pak angku ni pergilah jumpa dengan uh, abang dengan kakak lelaki perempuan yang uh, ceritakan uh, kebaya merah pada budak ni dia kata jangan ditakut-takutkan budak ni aku dah empat tahun kerja dekat sini sekelumit kebaya merah pun aku tak pernah nampak bini bos pernah lah kebaya, kebaya merah ha, ah, tu abang tambah <gifat> dia kata orang lain aku tak pernah nampak pun aku dah empat tahun kerja dekat sini tapi tak ada pun aku nampak kebaya merah Kedua-dua lelaki dengan perempuan tu bila kena marah dengan Pak Angku dia cerita senyap. Betul juga apa yang Pak Angku cakap. Dia orang pun uh, pernah dengar cerita daripada orang tak pernah pula menyaksikan dengan mata kepala sendiri. Jadi Pak Angku cakap jangan ditakut-takutkan. Budak yang baru belajar, baru nak masuk ni, nak menuntut ilmu jangan ditakut-takutkan. Jadi nak jadi cerita pada waktu tu adalah orang yang dengar yang dengar Pak Angku ni marah orang lain tentang jangan ditakut-takutkan. Orang tu adalah saksi yang mana dia pernah terserempak dengan perempuan kebaya merahan tadi. Jadi dia cakap dengan Pak Angku, "Jangan Pak Angku. Saya ni pernah nampak. Jadi jangan kata benda tu palsu. Benda tu benar dia kata. Benar-benar terjadi." Alah dia kata benda tu mungkin pernah terjadi dulu tapi tak ada sekarang. Okey. Pada hari kejadian, Pak Angku balik lewat. Hari yang sama ni Pak Engku balik lewat. Dia ada kerja lah yang perlu dibuat. Dia pun balik rumah sampai dekat rumah lebih kurang pukul 10 malam lah macam tu. Dalam keadaan dah penat, dah semayang isyak, dah, dah, dah makan. Pak Engku pun baring lah. Dia baring dalam keadaan meniarap. Sebab penat sangat dia kata waktu tu. Tulang pinggang dia memang rasa dah bengkok duduk dekat kerusi. Tengah-tengah dia baring tu, waktu-waktu tu dia baru nak lelap, nak meregang-regangkan badan orang no, cakap tengah-tengah dia baring tu tiba-tiba ada benda duduk adalah berdiri dekat atas belakang dia dia ingatkan siapa pula yang berdiri dekat atas belakang dia mula-mula sedap macam kita orang pijak daripada belakang kan konon-konon macam refleksologi lah oh sedap-sedap-sedap ah, macam tu lah jadi dia pun oh sedapnya oh sedapnya tapi lama-lama kenapa pula berat pula eh macam berat dia ni eh, daripada sedap jadi sakit dia pun nak toleh lah ke belakang dia nak bagi tahu boleh tak jangan panjat dia ingatkan kawan-kawan dia Jangan panjat sakit-sakit ni -sakit, aku dah tak, tak tak selesa. Waktu dia palingkan badan, dia terkejut. Yang berdiri dekat belakang dia adalah perempuan kebaya merah, kain merah. Dia diam pandang perempuan tu, perempuan tu pun senyum ke arah dia. Baru dia tahu, legenda berkebaya merah, perempuan berkebaya merah benar-benar wujud. -benar dia datang bukan untuk menakutkan tapi nak memberitahu, aku ada. Cerita yang ketiga ni ekstrim disampaikan oleh seseorang. Abang gunakan nama gelaran, namanya adalah Aida, Kak Aida. Kak Aida cakap ini adalah cerita tentang keluarga dia. Berlaku dekat Pulau Pinang tahun 1950-an. Dulu dia kata atuk dia pernah ceritakan. Ini bukan cerita tentang atuk dia. Atuk dia pernah ceritakan satu cerita yang memang menjadi sar, sejarah keluarga ni. Kalau tak ada sejarah keluarga ni mungkin dia tak akan lahir. Kenapa? Sebab ceritanya berlaku di antara atuk dia dengan isteri pertama atuk dia. Dan selepas tu barulah atuk dia kahwin dengan isteri yang kedua iaitu nenek kepada Kak Aida Dengan kata lain, kalau peristiwa ni tak terjadi mungkin Atuk dia tak akan kahwin kedua Dan Kak Aida tak akan lahir Dia ada titik permulaannya Ceritanya macam ni Atuk dia ni Dekat Pulau Pinang Adalah dekat kampung tu lah Antara orang yang berjaya Sebab mempunyai pekerjaan yang bersama, Kerja kerajaan lah Tahun 1950-an Kerja kerajaan Segak Uh, tampan dan menjadi rebutan anak dari kampung. Semua orang, mak bapak nak jodohkan anak perempuan dia orang dengan uh, atuk kepada Kak Aida ni kita panggil sebagai uh, Salman. Ha, sedap sikit nama Salman. Jadi semua orang nak jodohkan dengan Salman. Sampai Salman ni kata dia beritahu dekat mak dia dia serahkan apa-apa penjodoh pada mak dia, mak bapak dia. Mak bapak dia boleh kawinkan dia dengan siapa dengan syarat perempuan tu haruslah pandai menghormati mak bapak Salman dan juga diri dia sebagai seorang suami. Cari punya cari berkenanlah si mak bapak ni tadi dengan seorang perempuan yang cantiknya seadanya tapi budi bahasanya memang cukup cantik, cukup memang perfect sebagai seorang isteri dan seorang menantu. Jadi dia pun masuklah, bawalah masuk meminang, pergilah meminang budak perempuan ni. Pada waktu ni Salman tak tak, tak lagi. Lepas habis meminang barulah Salman tengok tunang dia punyalah dia berkenan dengan sopannya dengan nak kata eh lah cantik orang Melayu lah kan orang Melayu zaman tu dia kata memang ca cantiknya cukup cantik tapi kesopanan dia memang tidak ada yang membuatkan dia terpaut hatilah. Rupanya kes pertunangan ni menyebabkan salah seorang anak dari kampung iaitu anak dari yang paling cantik dekat kampung tu dia seolah-olah dimalukan. Semua orang sebelum ni suka jodoh-jodohkan dia dengan Salman. Engkau lah yang paling sesuai dengan Salman. Engkau lah kenapa kau cantik gini lah badan kau 30 20 30. Wah, memanglah kau yang paling sesuai dengan Salman, orang paling uh, apa tu berjaya kat kampung kita kacak pula tu dia kata. Jadi budak perempuan ni rasa seronok tau. Dia rasa seronok, dia rasa terhujun nak pula mak bapak dia pun sama jenis yang bakal lain juga. Oh, engkau lah yang boleh jadi isteri Salman. Tiba-tiba Salman kahwin dengan orang lain, eh, bertunang dengan orang lain. Budak perempuan ni namanya, uh, kita panggilnya sebagai uh, Rahah lah. Rahah ni tak puas hati, dia pergi jumpa Salman, dia jumpa sendiri. Dia marah Salman, kenapa kau kahwin dengan uh, perempuan tu? Dah lah tak cantik, rendah pula tu. Kulitnya apa tu tak tak menarik dia kata. Tapi Salman kata, itu jodoh yang mak ayah dia dah tetapkan Kenapa marah-marah? Dia kata, patutnya aku kat tempat perempuan tu. Akulah yang paling sesuai dengan kau. Badai. Balik pula. Rupaku cantik. Oh, apa tu? Keluarga ku kaya. Jadi, aku yang paling sesuai dengan kau. Menjadi isteri sebagai pegawai kerajaan. Salman diam. Salman macam, lah ke situ pula. Tak apa, Salman kata, ni dah dikira jodoh. Budak perempuan tu tak puas hati. Dia kata apa? Aku tak puas hati. Aku seperti dimalukan dalam semua kampung ni. Kau tunggu, dia kata. Akan sampai masanya aku buat pembalasan, dia kata. Waktu tu, Salman macam masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Dia buat tak tahu je lah. Lepas bertunang, dia orang pun berkahwin. Tapi sepanjang proses perkahwinan bertunang tu, semuanya berjalan baik-baik. Kalau terserempak dengan si uh, uh, Rahah ni tadi, Rahah tadi, bertegur siapa je, okey je. Rahah siap bagi ucap tahniah pada Salman sebab tak lama lagi akan melangsung perkahwinan. Kalau dia berjumpa dengan uh, tunang uh, Salman pun dia ucapkan. Tahniah lah juga. Okay. Jadi, berkahwinlah dia orang berdua berkahwin semua perjalanan majlis tak ada masalah dudang-dudang-dudang dia orang pun jadilah suami isteri secara sah tiba pada hari perkahwinan si Raha ni Raha ni pada ada datang juga datang bagi hadiah ucapkan tahniah okey lepas tu lepas habis habis bersanding tu Raha dia lagi jumpa dengan dengan si Salman ni tadi dia kata uh, nanti kalau sedang senang datanglah rumah dia kata aku nak buat masak-masak aku tak dapat kahwin dengan kau pun tak apalah tapi aku boleh masak-masakkan untuk kau dia kata Waktu tu Salman antara nak pergi ke tak pergi rasa macam tak sedap hati sebabnya Raha yang dia kenal bukanlah macam ni orangnya. Dia seorang yang berdendam dan dia boleh buat apa je untuk melunaskan dendam dia. Tapi dia simpanlah. Kenapa? Sebab isteri dia kata, tak apalah bang, jomlah kita pergi. Orang nak masak-masakkan, nak meraihkan perkahwinan kita. Kita jangan tolak. Orang dah jemput pada hari yang ditetapkan Salman dengan isteri ni pun datanglah rumah bila sampai dekat rumah wah dah disediakan masakan hidangan cantik waktu tu mak bapak Rahah tak dekat rumah Rahah je yang ada jadi dia pun Salman dengan isteri dia pun naiklah makanlah menjamulah hidangan berborak-borak tergelak-gelak gogak-gogak nak dapat anak berapa jadi nampak macam kawan baik no lah Lepas-lepas habis berbual tu, Salman pun minta gigi nak balik. Waktu nak balik tu, Rah kata, nanti dulu dia kata. Sebelum balik, boleh tak aa, minum kopi dululah supaya nanti perjalanan tak adalah penat sangat. Aa. Jadi, bila tak ada syakwa sangka, Salman kata tak ada syakwa sangka. Cumanya, sewaktu dia minum kopi, kopi tu dipersembahkan. Ada satu benda yang pelik, iaitu kopi tu mula-mula, uh, Rahaf bawa keluar daripada dapur hanya ada satu cawan kopi diserahkan kepada Salman lepas tu dia masuk semula ke dapur dia bawa lagi keluar kopi cawan kedua diserah diser ser ser serahkan kepada isterinya kenapa tak bawa dua-dua dalam serentak dalam atas dulang itu yang pelik tapi dia diam je ok jadi dia pun minum kopi bila minum kopi habis minum kopi senyum lebo si Rahaf ni tadi jadi, habis-habis tu Salman pun baliklah rumah. Bila balik rumah, bini dia sakit perut. Sakit yang teramat sangat pada malam yang sama. Petang. Tak adalah malam sangat. Malam awal malam lah. Sakit perut. Jadi, dia pun bawa lah isteri dia pergi hospital. Pergi ke hospital. dekat hospital. Si isteri yang tadi muntah darah. Yang mana muntah darahnya berserta dengan kaca. Pelik. Doktor kata, ini bukan sakit biasa ni ini ada macam benda tak kena ni kata lebih baik bawa balik dia kata cari orang yang boleh berubat jadi Salman bawa semula balik ke rumah bila sampai dekat rumah dia lah imam waktu tu bini dia muntah-muntah dan setiap kali muntah keluar jarum keluar kaca memang menakutkan sampai bini dia menggigil-gigil kesian sangat dia tengok bini dia jadi bila panggil imam imam dah buat ruqiyah semua imam cakap bini kau ada termakan sesuatu ada orang bagi santau dia kata jadi pada waktu tu dia teringat pada Raha, kopi yang diberikan. Dia rasa macam dia tahu ni mesti angkara Raha. Tapi dia kata mula-mulanya pada malam tu dia nak pergi nyerang rumah Raha, tak sempat. Bini dia muntah-muntah dan meninggal. Pada malam yang sama, depan imam, depan semua orang. Dia sedih sangat. Keluarga dia sedih sangat yang si isteri tadi meninggal dan uh, uh, malam tu tak diuruskan besok paginya diuruskan sewaktu orang uh, mandikan jenazah dekat dekat kawasan uh, pemandian jenazah selalunya dekat rumah kan dia pada waktu zaman tu jadi waktu orang mandikan jenazah dia menjerit orang pada awalnya orang tak nak cerita lah. Orang tak nak cerita apa yang berlaku. Orang menjerit ni sewaktu mandikan jenazah. Jerit, jerit, jerit. Sampai oh! macam histeria lah tengok. Apa benda pula yang berlaku. Habis-habis mandi jenazah tu dikapankan barulah. Pihak keluarga tanya. Dengan pemandi jenazah ni kenapa? Apa yang menjerit-jerit ni tadi? Lepas tu pemandi jenazah jenazah tu cakap. Kami bukan nak memburukkan. Tapi kami nak cerita untuk jadikan iktibar. Sewaktu kami mandikan jenazah, dekat perut dia keluar kaca, keluar jarum, keluar semua benda-benda yang tajam. Besi-besi tajam. Kesian dengan almarhum. Tersiksa dia. Walaupun dia keluar melalui perut kan, tapi tak berdarah. Dia macam... Ialah orang santau kan Keluar-keluar menyebabkan yang si pemandi jenazah ni Bukan dia ngeri tapi di kesian Allahu akbar Allahu akbar kesian tengok orang jenazah ini jadi macam tu habis jadi kebumikan Salman terus naik motor pergi Umarah dia pergi Umarah dia serang Rahab dia kata, engkau ke yang buat, engkau yang akan bagi santau. Pada waktu tu, Rahal tak mengaku. Dia kata, mana ada, mana ada. Itu makan biasa je. Kalau dah santau, mestilah uh, Salman kena sekali. Oh, lepas tu, mak bapak dia backup lah tu. Mak bapak kata, mana ada anak kita orang tak ada santau-santau. Kita orang keluarga yang tak santau-santau. Lepas tu, bergaduh lah kat situ. Sampaikan mak bapak, bapak kepada Rahal ni nak pukul Salman. Sebab nuduh anak dia. Raha tenangkan. Raha kata tak apa. Ya? ayah tak masuk dulu dengan mak kat dalam. Biar saya sendiri yang selesai uruskan dengan Salman. Jadi dia pun uh, keluar daripada rumah. Daripada rumah dia bawa duduk kat bawah pokok. Jadi Salman kata macam ni, "Kalau kau tak mengaku, aku akan pukul kau sampai kau mati kat sini." Menangis-nangislah cerita ni. Lepas tu uh, Raha cakap, "Dia tak buat, dia tak buat, dia tak buat, dia tak buat. Jangan tuduh dia yang bukan-bukan." Dia kata, "Akhirnya lembutlah hati Salman. Mungkin bukan Raha, tapi orang lain." orang lain yang buat yang dengki dengan dia. Jadi Laha pun minta maaf, cium tangan Salman, dia kata minta maaf lah bang sebab menyusahkan abang. Tapi orang lain tak akan dapat abang kalau saya tak dapat abang. Waktu tu tersentak Salman. Salman pandang muka Raha, Raha tergelak. Saya lah yang buat. Ah uh, saya nak dia mati. Dia tak dapat saya tak dapat sama dia terus berlari masuk dalam rumah Salman tergamam tak buat apa dia terfikir kalau dia melawan atau dia buat sesuatu mungkin Raha akan buat pada dia dengan mak ayah dia pula jadi dia ambil keputusan untuk diamkan diri dia balik rumah dia cerita dengan mak ayah dia dan dia pun berpindah ke negeri lain ke mana? Melaka dia pun berpindah ke Melaka mulakan hidup baru di Melaka dan di Melaka lah Salman bertemu jodoh dengan nenek kepada Kak Aida dan akhirnya dia berkahwin. Putusnya dekat situlah. Tapi inilah bahana terlalu dengki, terlalu sakit hati, sanggup membunuh orang lain. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan hari ni. Ha, jadi untuk link uh, T-shirt kuning ni belum abang letak lagi. Yang ada link baju coklat belum lagi 25 bulan nanti abang boleh letak. Kita-kita nak gaji nanti nak nak minta tolong abang perinkan nanti abang boleh perinkan. Nanti tekan link pada 25 hari bulan. Untuk yang nak membeli sambal lara masih lagi abang jual. Mana-mana tahu nak rasa abang punya sambal lara. Ha, janganlah comparekan dengan Cairo Laming. Sebab kita kan apa, seleranya berbeza-beza kan. Yang itu selera ke arah Terengganu, ke arah sana. Abang pula selera yang ke arah selatan. Jadi, yani lain-lain lah segasanya. Dan juga Coklat Moist boleh dapatkan link yang abang sediakan di bawah setiap video. Okey, hari ni tak ada ucapan hari jadi atau ucapan sebabnya abang lupa. Lupa nak, nak tulis. Hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.